kasih. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa li Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada kali ini kita bertemu kembali siri telaah kita tadabbur Al-Quran. Untuk pagi ini kita telaah ayat 158. Tema berkaitan tentang syiar Allah Subhanahu Wa Taala, menyangkut tentang perintah kepada Nabi dan para sahabat setelah Allah meletakkan posisi Mekah Madinah sebagai suatu tempat pusat tauhid. Jadi untuk ayatnya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan di dalam ayat tersebut tentang manasik haji. Manasik haji ini menyangkut soal rukun-rukun yang telah Allah tetapkan di dalam syariat. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat tersebut, Inna Safa wal Marwah min sa'airillah faman hajjal baita awit tamara fala junaha alaihi ayutawwafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakiru alim. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya Safa dan Marwah adalah sebahagian dari syiar Allah. Maka barang siapa yang beribadah haji ke Baitullah atau berumrah, maka tidak ada dosa baginya mengerjakan sa'i antara keduanya. Dan barang siapa yang mengerjakan sesuatu kebajikan dengan kerelaan hati, maka sesungguhnya Allah mensyukuri kebaikan lagi mengetahui, maha mengetahui. Firman Allah Subhanahu Wa Taala ini masih kita mengenang kisah keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebab kesannya terlalu menjadi sesuatu yang bersifat syariat. Kalau bahasa Indonesia disebut sakral. Namun kita tu suatu yang touching dalam diri itu, suatu yang mengesankan. Sebab kisah Nabi Ismail, kisah Nabi Ibrahim, kisah Siti Hajar itu seolah-olah menjadi perlakuan syariat untuk kita. Padahal itu adalah keluarga Nabi Ibrahim, bukan urusan dengan Nabi Muhammad SAW. Tapi tidak. Sebab kita nangga langkah Nabi Ibrahim alaihissalam ketikanya berada di Mekah, pun juga berurusan ke Baitul Maqdis. Jadi sebab itu dikatakan jejak Nabi Ibrahim itu untuk kita dalam usaha membina syariat.
jejak Nabi Ibrahim. Apa halnya ngurus Kaabah? Dalam masa yang samanya ke Baitul Maqdis kena tinggal bini dengan anak. Dan kita ingat ketika ayat-ayat lain yang bercerita tentang doa Nabi Ibrahim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang minta diutuskan seorang nabi. Rabbana wa ba'asna fihim. Ya Allah, utuskan kepada kami seorang nabi dari kalangan mereka sendiri. Nah, ini doa Nabi Ibrahim dijawab dalam surat Jumaat, diumumkan diterang dalam surat Ali Imran 164, dirincikan juga di dalam Al-Baqarah ayat 151. Ayatnya senada. Diutuskan Nabi Muhammad nanti yang akan meneruskan. Itu bila saya melihat keseluruhan cerita ini. Nabi Ibrahim membina empire Tauhid. Okay. Empire Tauhid untuk masyarakatnya. Okay. Masyarakat setelah beliaunya sih ingat dengan nyempun aja. Tapi empire Tauhid itu harus diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir zaman. Okey. Kita nangga Nabi Ibrahim berpikiran secara futuristik. Kerja-kerjanya pun berjalan. Sebabnya harus menjaga umatnya sendiri yang menyangkut soal Baitul Maqdis. Tapi tentang Kaabah dan siar-siar yang ada di sekelilingnya harus dilakukan juga. Walaupun nanti ahli sirah bercerita kenapa ayat ini turun dan kenapa sahabat begitu berat nak bolah sa'i itu. Ini kalau Safa wal Marwah. Beratnya bagaimana sahabat? Tapi berat-berat sahabat sami'na wa ata'na, taat. Dibanding dengan Bani Israel yang banyak membangkang. Yang dalam hati mereka itu banyak penyakit, hasad, dengki. Beratnya para sahabat, kenapa? Sebab di Safa dengan Marwah ialah tempat agaknya nyembah patung. Ini kesannya. Jadi sahabat itu sedap nak menerima syariat ini untuk sa'i. Nah, ini kalau kita lihat sejarahnya. Cuma ciri sahabat itu disebut sebagai, sebahagian Syekh Kutub dalam beberapa penafsiran disebut sebagai suratul ijabah. Suratul ijabah itu sifat sahabat Nabi itu cepat respon. Lihat-lihat bangsanya ya, cepat respon. Si tidak mudah membangkang. Membangkang itu tetap ada. Ya, ada. Pahal nak nyuruh sa'i. Ya dah ada tempat yang membasa kita lah, kepak kita. Tempat kami orang nyembah patung dulu. Bukannya sebagai nyembah yang tiga mana, Lata, Uzza saja. Sebab adanya ada budaya, batu yang di Mekah pun dimbak keluar juga setiap bepergian. Akan dimbak ke sini untuk disembah. Antara tempat yang menjadi pemujaan itu, Safa dengan Marwah. Jadi, pertama, bayangan untuk kita, sahabat Nabi walaupun berat menerima hakikat, kerana ini perintah, sebab Allah menyebut sebagai siar. Secara simbolik, ya. Kalau kita nanggah berikut cambi aja. Value di sebalik cerita tersebut, kalau kita ngambil dalam filsafat, itu tinggi. Pertama, langsung ambil ya. Sebenarnya itu nak ambil tentang sa'i aja loh. Pertama, yang nak diajar di situ, ikhtiar usaha secara manusiawi. Kan kisah Hajar. Tangga ada genang air, pergi si ada. Cari kuang kuit. Kadar kemampuannya, Safa dengan Marwah. Tapi kita sedang juga, mun kita nak untuk 7 ya. Sedang. Walaupun kita dah
Baikon. Baikon namang je. Safa Marwah dah baikon lagi ni tu. Siklah terlalu panas. Di kelilingnya pun dah ada air Zam-Zam. Kita dah diberi signal ada traffic light di atas. Apa traffic lightnya? Warna hijau. Sebab dekat ya warna hijau ya, di sialah kita sunahnya digerakkan lari anak-anak. Yang lampu hijau di atas. Waktu ya kita teringat dengan kisah Siti Hajar. Dalam ketidakupayaannya, apalagi dia seorang wanita, anak sedang kehausan. Maka diajar kita itu usaha secara manusiawi. Bahasa kita itu kerja keras. Soal Allah berikan isi bukan urusan kita. Macam pagi tu, burung tu kerja keras. Dua di bolahnya. Dia mesti keluar daripada sarangnya, pindah pohon ke pohon. Yang kedua, ikhtiarnya pun hanya kepakkan sayap. Soal nak apa nak dioleh lagi, kudratnya kepakkan sayap. Nanti boleh ulat. Kalau yang kecil ngambil madu, boleh madu. Kalau yang dapat buah, ya dapat buah. Makan buah. Hanya kepakkan sayap. Mun manok pagi itu apa? Saya ngambil ilmu orang Jawa. Toker. Bukan TikTok. Toker. Patok, ceker. Toker. Betul tak? Orang Jawa kelak cek lah bahasa saya. Ya jangan kalah daripada ayam, kata Pak Kiai saya. Dia kemampuan dia hanya toker. Apa dah Pak Kiai itu toker? Ya patok ceker. Ya ada paruh dan ada tu. Iya aja manok. Hidup sih. Hidup. Makin manok kampung. Manok kampung isinya lain pa tu. Manok kampung. Manok bandar. Ya minta maaf lah. Okay. Mun bahasa saya dulu itu. Manok bodoh dia. Kata orang dulu nama kampung kami. Ni manok ni beli kata manok bodoh. Kena. Lepas daripada sangkal. Lu susah hidupnya. Kok si tahu cara nak hidup. Banyak hidup dalam sangka aja. Dilepas, udah bingung siapa yang cari makan. Manok bodoh. Kata tidak. Ya manok baja lah. Yang diberi baja. Supply makanan. Saya diajak oleh guru juga. Tu yang lain lagi. Kamu jangan kayak ayam baja. Kata. Sebagai pendakwah. Apa maksudnya? Si keluar-keluar. Ya, badannya itu memang gemuk, tapi siap untuk disembelih. Jadi pendakwah itu jangan enaknya, apa bahasa kita? Comfort zone. Duduk di office, dengan necktie nak. Okay. Itu ditegur guru saya. Antaranya Ustaz Akhuddin, saya sih tahu. Kini itu dannya dah. Main 3-4 pondok dah dijaga. Dah jadi kiai. Si jumpa lagi bila waktu ianya master dalam dakwah. Diterang juga Dr. Salim As-Sagaf juga menerang yang sama. Iaitu jangan merasa enaknya. Hati-hati dia kata. Kalau dakwah itu enak, hati-hati. Kamu mungkin tidak al-asolah kata dia. Tidak murni di dalam berdakwah. Orang berdakwah tetap ada cabaran. Cabaran pertama di rumah tangga, beritahu istri dulu. Bahwa istri kedua saya adalah dakwah. Benar juga. Itu kata Syekh Mustafa Mansur. Setiausaha Agung Ikhwan. Ke Mesir. Yang madah dengan bini, waktu nak nikah, aku ada bini kedua. Sebelum nikah dengan kau. Apa? Dakwah. Hidupnya memang jam ya. Tanangga zaman Kemendua Ustaz Azman Zain. Nangga muka bini malam, pukul 9 ke atas. Okay, sekejap pergi ke Serian, sekejap pergi ke Tebekang. Ustaz Saudi Arab sama juga. Tapi pengalaman kami orang tu, nama jarang nangga bini.
Betul. Bila dah bertemu, hebat tak? Kata Ustazah Nurbaiyah, nak makin ni, cakar rimau, tekam lang. Oh. Itu hikmahnya travelling. Tak? Tinggal-tinggal bini, 6 orang juga anak. Ya, saya kembali kepada manok baja. Manok bajanya si ada skill hidup. Babnya disuap aja. Itu ada warna hidup, cabaran itu, tantangan itu adalah menjadi suatu yang resam hidup. Kalau tidak akan mematangkan. Itu bagi yang muda-muda. Nemu susah, nemu payah, jangan dikeluh. Itu pengalaman. Okay? Itu orang berjaya yang kita lihat sekarang, jatuh bangun itu perjalanan hidup. Tanya orang sukses. Kalau hanya makan harta warisan, itu si lama hidup. Betul. Orang yang dia biasa jatuh bangun, orang pandai ngatur hidup. Sebab itu kenapa nak biak itu terguguk, bertatih, berjalan. Jangan bingung, dia guguk. Sebab kelak supaya si guguk. Rupanya belum ada kekuatan. Okay? Saya kembali kepada ikhtiar usaha tadi. Hajar, Siti Hajar itu usaha dia itu saja. Nanti baru Allah beri. Rupanya simple aja Allah beri. Ya, dekat kaki Nabi Ismail ya. Kuang kuit. Nah, di kaki aja. Baru nak beritahu apa? Lanah dianahum subulana. Allah akan beri jalan-jalan untuk kita setelah usaha. Sebab itu ayat tu kalau Cina tahu ayat tu, dia madah itu nombor memang sui. Pernah ayatnya surat 29 ayat 69. Si kacak nak apa namanya? Ji kau lak kau. Kan? Betul. Ni Haji Fauzi. Si tahu bahasa apa Hokkien kali ya. Hokkien tahu ke. Jikau 29 lak kau. Jikau itu al-ankabut. Lak kau ayatnya wallazina jahadu, orang yang bersungguh-sungguh di jalan kami, judiyah. Itu jihad itu. Ada kesungguhan, ikhtiar. Lanah dianahum, akan kami bagi petunjuk. Subulana, jalan kami. Kemampuan yang ada pada Siti Hajar hanya kuang kuit. Kita turun ke kebun. Pulang kelak, mak saya ngembak pulat, ngembak midin, itu. Ya, ajak yang dapat dipolah oleh mak saya. Hidup juga sebini. Ya? Dah adik-beradik tu jenis 16 orang. Bapak jenis rajin. Okay. Hidup juga anak. Si masuk U. Si ada diploma, si ada ijazah. Dapat anak hidup, alhamdulillah lah. Paling kurang pun dapat jadi orang. Jadi ikhtiar usaha yang Allah mau. Itu saya beritahu dengan yang di peril itu. Allah nak lihat kita berusaha berikhtiar, itu saja. Rezeki Allah nak beri, kalau Nabi Ismail tadi dekat kakinya, itu ketentuan Allah. Bila Allah nak beri, okay, si dapat dipikir kita. Sebab itu, saya simpulkan ayat 29-69 itu adalah ikhtiar secara manusiawi, nanti ada ketentuan daripada ilahi. Ikhtiar kita, usaha kudrat manusia. Kemampuan seorang ibu, kemampuan seorang bapa, kemampuan kita semua. Tapi, nanti kalau Allah nak beri, mungkin kita si diberi apa yang kita mahu, Allah beri apa yang kita perlu. Itu juga kita nak faham bahasa takdir. Nak kita mahu, belum tentu Allah beri. Tapi Allah beri. Rupa yang Allah beri, yang kita perlu. Sering saya beritahu tu di mana-mana. Kita minta pangkat, Allah beri hidup, berkat. Pangkat si diberi. Kita minta kaya, Allah beri sehat. Pelik sih. Pelik sebab kadang-kadang nak kita mau. Tapi Allah tahu, ukuran kau tu aja. Macam sebini, siapa lah diberi. Menurut pangkat tinggi, nangga orang pakai hidung.
Pahal tepuk. I think you. Macam ya, nangga. Bukan mata, nangga hidung, nangga. Okay. Kalau diberi pangkat, kedudukan, memang akan lupa diri. Bagus Allah beri kadar. Okay. Sebab kadang-kadang orang itu bila dah diberi, si sedar diri. Bila si sedar diri, suka hati diri. Fasafah Sarawak tu. Okay. Lepas itu kadang-kadang Allah beri kadar kemampuan diri. Saya ingat belajar sik lah. Nak belajar silat. Sik lah saya pandai silat. Takut saya kena coba lah. Apa kata guru? Kau ni apa dia beri lebih? Habis kau bantir batang pisang. Dia orang dia bantir. Sebab itu guru silat dia pentas. Bunga silat. Ni sim beri buah. Bunga aja dia beri. Dapat pakai ngelik. Jadilah nepis sikit. Buah si dia beri. Nah ni buah tu. Oh main. Payas dari jauh. Si mahu beri. Muka kau tu ada orang nak ditampar ke jajak. Sikit mana semua. Si ada settle table. Tangan aja nak settle. Orang garuk. Mau belah ni. Tu Norma. Tu Timberland. Mohon nombor belah tu. ICU terus. Allah simberi ya. Sebab Allah tangga kemampuan kita. Coba kita lihat bagaimana Sa'di di dalam menafsir ayat ini. Saya terus baca daripada teks. Allah mengabarkan Inna Safa wal Marwah, sesungguhnya Safa dan Marwah itu keduanya adalah tempat yang telah diketahui. Bahasa mudah itu. Min sa'airillah itu adalah sebahagian daripada syiar Allah. Ya ini tanda-tanda agama yang jelas yang dipakai oleh hamba-hambanya untuk beribadah kepada Allah dengannya. Maksudnya Sa'di di sini itu, sa'i itu syiar. Hakikatnya adalah ibadah kepada Allah. Itu yang diberitahu oleh Sa'di dalam tafsirnya. Dan apabila kedua tempat itu adalah di antara syiar Allah, maka Allah memerintah untuk mengagungkan syiarnya. Yang kita disuruh, taat saja. Lakukan saja. Kalau kita nanggak kisah sejarah itu, beratnya iblis itu kenapa? Keangkuhannya. Si mau sujud. Okey. Beratnya Bani Israel untuk taat kepada Nabi Musa. Kenapa? Keegoannya, sifat hasad dengkinya, bengkengnya. Apalagi kalau kita nak nanggak kisah. Dan ketika Bani Israel bengkeng, Allah perlakukan apa untuk mereka? Dapat laknat daripada Allah. Ketika iblis si taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala, apa risiko yang diterima oleh mereka? Allah label apa? Aba wastakbar. Angkuh dan sombong. Hakikatnya apa? Kita diminta taat. Begitu juga kisah Nabi Ibrahim. Jadi cerita menyembelih anak itu satu hal, tapi Allah nak nangga taat si dengan perintah. Itu yang penting. Risiko memang kena terima. Untuk menuju kepada ketaat, apa risikonya? Anak disembelih. Kita bukan susah kalau pagi nak, tapi berat ni. Nak ninggal selimut, tepi selimut lah. Ninggal gulin, ninggal bantal. Tu waktu cuti tu ada yang nikah tu, mungkin nak sebelah yang gulin hidup. Bawa nikah malam pertama, malam kedua, orang honeymoon nak. Bukan senang nak ninggal lah. Anget, kata guru saya dulu. Maunya yang anget. Betul tak bahasa Jawa saya? Kelak nanya awak. Okay. Maka Allah menyatakan, dan barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka sesungguhnya itu timbul daripada ketakwaan. Ayat ini digabung dengan surah Al-Hajj ayat 32. Jadi ketaatan itu ada hubungannya dengan ketakwaan kepada Allah SWT. Jadi kalau sekadar Safa Marwah itu simbol. Bagi orang Raja Pecut, nothing. Kata orang kena itu nada yang awak utanya. Itu dah salah selesai. Tapi roh di sebalik itu. Itu yang kata orang di Indonesia sakral itu. Nilai di sebalik itu. Ubudiyah, ketundukan kita kepada Allah.
Kalau saya terus terang, di 2014 itu berat. Kena si makin selobib. Badan mula naik, paha dah berisi. Nilai cerita, lelas kata orang. Saya kata sa'i itu rumah dah. Cukup mencabar benar ya. Okay. Sebab 2014 itu orang turun lebih banyak daripada biasa. Haji. Dan raja pun turun. Sebab saya nangga dua hama ada di camp. Okay. Dan heli sentiasa berputar sebab time tu wukuf Jumaat. Dan berat. Bagi saya sendiri, apalagi dah tawab ditekul oleh orang. Orang nekul kita sih berasa. Bila kejap cerik rasanya berjalan dek. Nak berjalan kakinya cerik ringan memangnya kata tu dia angkat melekat lah mesti. Yang member nahan bau aku melepas orang tua tu terguguknya. Tanda ajalah singan ni nya mau. Tapi saya kata nang cabaran Allah negur saya. Saya sinyalahnya Allah negur saya. Okay. Ditekul oleh orang tawab. Okay. Sa'i pun bagi saya kerana lelas berat juga lah. Cabaran kita pelbagai. Ya. Tapi waktu ya tahu apa? Tiap hari kambing nerap. Tempat makan. Saya nangga ajak kambing. Menatu aku makan kambing, perut aku berolah. Perut kita sih biasa. Ni raya aku nak sa'i dengan tawab kaki. Ya main tangga aja. Minum aja syait. Teh pekat lah. Dah geram nak aku naga kambing dah itu kun dah syarat main tangganya menjeling naga kambing ni cabaran juga berat sehari ya Allah ni nak nemu lagi kambing si tahu malam ada si keluar kambing itu sebab mudah mikul sikok kambing kita 1,400 pakej kami orang seluruh dunia itu rabitah okay. Jadi nak nemu lagi kambing lagi bila gitu dah. Aku makan perut cik tahan. Nang cabaran. Setiap kita itu ada aja ujian. Ya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kedua nas tersebut menunjukkan bahawa kedua tempat tersebut di antara syiar-syiar Allah dan mengagungkan syiar-syiar Allah itu timbul daripada ketakwaan hati. Ini tekanan daripada As-Sa'di. Menurut ayat surah Al-Hajj ayat 32 itu. Syiar. Memang dalam agama itu harus ada simbolnya. Kita tawab. Itu syiar. Salah satu nak. Apa yang dikehendaki di sini? Berputar, berligar pada paksi tauhid, paksi iman. Saya kutip di dalam Profesor Hasbi As-Siddiqi. Dalam pesapah tawab. Berputar, berligar pada paksi tauhid, paksi iman. Itu falsafah tawab. Dengan tu gelak, pulang ke Malaysia, tetap berputar pada syariat Allah. Rupanya pulang dari Malaysia, berputar dekat kedai 4D. Tapi bukan orang situlah, saya mandang. Tidak di Sarawak. Sebab orbit yang diberi untuk kita itu, surah Yasin ada juga cerita orbit itu. Ni orbit yang diberi itu sekitar siapa? Kalau kita berputar di Turki, bangunan Turki, di Perancis, Menara Eiffel, siada value. Tapi berputar di sini. Allah nak beritahu, keluar sikit daripada orbit, itu nanti boleh membak kepada fasik. Keluar sikit daripada syariat, boleh membak kepada kekufuran. Keluar sikit daripada syariat, akan dikelabui dengan bid'ah-bid'ah. Keluar sikit daripada syariat, akan membawa kepada kemurtadan. Itu pengajaran di sebalik kalau saya ngajar falsafah haji. Berputar, berligar pada paksi tauhid, paksi iman. Buya Hamka pun kalau membahas hal tersebut, dia bila masuk kepada falsafat itu, ruh daripada haji. Berputar tadi syiarnya. Sa'i itu tadi syiarnya. Tapi apa di sebalik? Kalau sa'i tadi usaha ikhtiar. Kalau tawab itu jangan keluar daripada landasan syiar Islam. Apa ayatnya? Wala tamutunna, jangan kamu mati melainkan dalam keadaan Islam.
Dari mula lahir sampai meninggal, dari mula tidur sampai bangun tidur. Sedangkan ketakwaan wajib atas orang-orang yang terbebani kewajiban, mukallaf. Target kehidupan kita, apa-apa ibadah yang Allah beri dengan kita, takwa. Tanggal puasa. La'allakum tattaqun, agar kamu menjadi orang yang bertakwa. Dengan demikian, hal ini menunjukkan bahawa melakukan sa'i antara dua tempat itu adalah sebuah kewajiban yang pasti dalam ibadah haji dan umrah sebagaimana telah disepakati oleh majoriti ulama. Okay. Yang ditunjuk oleh hadis-hadis dan perbuatan Nabi SAW sehingga terkenal dengan hadis yang menjadi hujah nyata di dalam kita melakukan sesuatu. Huzu anni manasikakum itu. Ambillah contoh teladan dariku dalam manasik haji dan umrah sekaliannya. Ini terjemahan lama. Ada sekaliannya. Kum itu kalimat manasikakum itu. Dalam ayat tadi dikatakan, maka barang siapa yang beribadah haji ke Baitullah atau berumrah, maka tidak ada dosa baginya untuk mengerjakan sa'i di antara keduanya. Mungkin kita sih faham ayat itu tadi, sejarah yang saya cerita tadi. Bagi sahabat Nabi berat sa'i, kawasan tempat nyembah patung. Berat ujian bagi sahabat di situ. Tapi bila dah perintah Allah, sekarang dah lain. Dulu kita orang patung, untuk kita hanya bergerak sahaja. Ya. Ayat ini adalah jawapan bagi orang yang ragu merasa bersalah di antara kaum muslimin yang melakukan sa'i antara keduanya kerana pada masa jahiliyah dahulu, itu ceritanya, kedua tempat tersebut menjadi tempat disembahnya patung-patung. Lalu Allah meniadakan dosa untuk menolak keraguan tersebut. Jadi, sahabat juga masih ada yang kedua merasa bersalah atas tempatnya. Okay. Kita kan sejarah suatu tempat. Lepas itu orang kadang-kadang dibuatkan satu momen, dibuatkan suatu bangunan untuk mengingat sejarah. Kena jembatan gantung di bola lagi. Tak? Kena nak ingat sejarah jembatan gantung. Siapa yang pernah berbasikal ke saya? Siapa yang pernah berjalan kaki sekolah dari Pinang Jawa ke melimpas ke Green Road. Okay. Jadi ada value, ada nilai. Maksudnya di sini apa? Apa yang Allah ada perintah itu disebut syiar. Bukan kerana ia merupakan suatu yang tidak wajib. Ya. Artinya, bila dah diperintah, jadilah hukum dalam manasik haji itu. Pembatasan peniadaan dosa bagi orang-orang sa'i di antara kedua tempat itu saat ibadah haji dan umrah menunjukkan bahawa tidaklah seorang melakukan sa'i secara tersendiri kecuali disertai dengan haji atau umrah, berbeza dengan tawaf di Baitullah. Kerana itu adalah disyariatkan bersama umrah dan haji kerana ia merupakan ibadah yang tersendiri. Kita nanggap beza antara umrah dengan haji, ada beza, tetapi untuk sa'i tetap sama tak? Kita malah haji, tetap juga sa'i. Kita malah umrah, tetap juga sa'i. Saya ada hukumnya sunat, tetap jadi wukuf. Adapun sa'i, wukuf di Arafah, taklah, wukuf di Arafah, Muzdalifah serta melempar jumrah adalah bahagian dari yang mengikuti nusuk, yakni tata cara haji. Ada dikhususkan di haji. Okay? Tapi tidak di umrah. Ada yang di haji dengan umrah sama. Ada yang tidak di umrah, hanya di haji. Ada 3 cara. Okay? Sekiranya anda melakukan tanpa mengikut nusuk manasik haji, maka perbuatan itu adalah sebuah yang bid'ah. Jadi, kita nak ambil pengajaran di sini. Dalam syiar Allah, bukan kita nentu. Allah yang menentukan. Jangan mandi-mandi. Pulang daripada haji, terus ngambil kelambu Kaabah. Pisak sikit. Ngikis batu Kaabah. Itu nasi di bola. Ayah nyuruh Saudi tu marah. Bila Saudi marah, tenteranya marah, dia
Dia nak, dia ada. Orang-orang Saudi tu rauk. Tak benar juga. Kita diambil dah, pulang ke Malaysia, dibungkus kain putih, dibungkus kain kuning, jadi jimat. Ambo-ambo dalam timah, lalu jadi wafak. Lilit ke lengan, lilit ke pinggang. Debu no ya te. Kaabah tak dikikis. Ini tak tentera Saudi nak marah. Dulu-dulu lah. Maka ulamanya melarang. Bila ulamanya melarang, ialah orang Saudi kena ano. Tu ulamanya tu nganuk tu. Nama. Siapa nama ulamanya? Muhammad bin Abdul Wahab. Disebutlah adanya Wahab. Okey. Perbuatan itu adalah sebuah bid'ah kerana bid'ah itu ada dua macam. Pertama adalah yang dilakukan untuk beribadah kepada Allah yang tidak disyariatkan. Okay. Dan kedua adalah dilakukan untuk beribadah kepada Allah yang disyariatkan olehnya dalam bentuk tertentu yang tapi dikerjakan dengan bentuk yang lain. Dan perbuatan ini termasuk kategori kedua. Bab itu saya bila jadi mutawif kadang-kadang. Sengaja saya nanya orang Arab, apa kena kita orang si dalik tempat tu. Rupa jawapan daknya. Saya terakhir pergi jawab apa? Kami takut kita orang pergi situ, ini asyik disuruh, dibolah. Contoh sembahyang di Gua Hira. Ada si perintah. Nyesilah salah, tapi si ada syariat untuk kita pergi umrah, sembahyang di Gua Hira. Sembahyang di nak nakik Jabal Nur, silakan. Tapi itu kan sejarah. Bukan untuk dalam praktikal ibadah. Ibadah itu maksudnya. Kita kadang-kadang confuse. Mana itu syariat. Mana itu ibadah. Kalau kita di situ apa? Mana adat, mana syariat. Kena clear. Ya, memang ada adat sih bercanggah dengan syariat, silakan. Tapi kalau adat bercanggah dengan syariat, kita nak tinggal adat. Berat sih Ustaz. Berat. Kalau bagi kita kena, Saudi si ngatur bagus-bagus, pergi ke Jabal Nur nak. Betul lah, bagus. Nya takut kita jadi tempatnya pemujaan. Pada afdalnya gini, daripada sembahyang di tempat-tempat yang ada dari syariat. Kena sih sembahyang di Mekah, Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Kita tu satu hal juga. Window suk dalam hotel, sembahyang di hotel. Dia kata, usahakanlah walaupun kita kudrat bagus. Saya minta usahakanlah walaupun harus bertongkat, walaupun harus disuruh berjemaah di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Kenapa? Belum tentu walaupun ada niat, ada kemampuan nak pergi lagi. Maaf, belum tentu ada kemampuan dah pasang niat nak pergi lagi kalau Allah si takdirkan. Sebab itu kata kawan, umrah haji tu Ustaz, macam jodoh juga. Munang bukan jodoh. Si dapat, tapi munang jodoh, si ada masalah. Tidak lagi gunung dikejar. Tapi saya kena tu siapa lagi dekat Gunung Santubong. Dah hampus. Sekiranya anda melakukan tanpa firman Allah Subhanahu Wa Taala, barang siapa yang dengan kerelaan hati, maksud di sini itu meraku ketaatan dengan ikhlas kerana Allah. Dan kerana Allah SWT itu dikatakan yang terbaik, khairan. Khair. Seperti haji, umrah, tawaf, solat, puasa dan sebagainya. Menyangkut semua syariat itu. Kita hanya diperintah lakukan saja. Lepas itu, ketika ulama mutakhir ini menemukan rahsia di sebalik perintah syariat, sahabat Nabi mula aja. Macam cerita kita asuk lah. Kini itu dikaji tengah di sebalik asuk. Sahabat Nabi saya ada bola kajian. Apa kesan ailio asu? Rupanya kini itu baru ditemu. Kambuh kita tentang apa? Ribis. Kita ada satu kes di Kuching. Area ni.
Sebelah serian atas saya tahu lah. Minta maaf nanti tolong betulkan maklumat. Rupanya isunya kena ya. Baru nemu tentang air liur anjing, perangai anjing, kesan impak daripada anjing. Waktu sahabat Nabi ada sih, malah kajian sih ada. Taat aja Allah merintah. Begitu juga hal-hal lain. Setiap yang Allah perintah, itu ada sebabnya. Setiap yang Allah larang, itu pun ada sebabnya. Kita hanya untuk taat saja. Nah, kalau memang mampu untuk mengkaji, sebab itu dalam agama, sila analisis, sila kritis, tapi bukan protes. Ini word guru saya. Sila analisis, sila kritis, banyak. Pahal tu. Tapi dengan, apa? Kita protes syariat. Dan dah mutakhir tu, Terengganu kena protes. Protes seorang dua individu aja nak menetapkan hukum syariat berpakaian. Lalu datang rambung kawan kita. Okay. Kita pun tahulah, saya belum sebut nama ada hamba Allah. Datang rambung. Apa hal orang lelaki yang nentu pakaian kami? Bendakah orang lelaki? Ini cerita di Terengganu kan? Isunya di Terengganu, yang di luar ya macam apa? Ulat cacing kena debut apa? Abu ngelebat. Jadi, saya dikirim tidak beliau macam ni tu Ustaz. Jangan dia anaknya. Dia jahil kemana. Nama bodoh bukan sikit. Saya tu banyak juga bodoh kemana. Kan dia belajar tinggi Ustaz. Peguam Ustaz. Kata orang Bintulu. Skul bau bodoh aku. Sekolah tinggi-tinggi baloi si habis-habis. Ya, jangan jawab. Susah orang nanya. Ngantar video dengan saya. Ngelebatnya sama ada panas hati. Hal ini menunjukkan bahawa setiap kali ketaatan seorang hamba bertambah kepada Allah, maka bertambah pula kebaikan. Allah juga ya apa? Kebaikan yang Allah beri dengan kita khair. Ya, untungkah Allah? Bila kita mentaatinya, ada untung Allah. Allah nak nangga kita tunduk, patuh ya aja. Berat hati, itu cabaran. Ya, hati berat. Ya. Kesempurnaannya dan derajat di sisi Allah. Kerana bertambahnya keimanan dalam diri juga menunjukkan akan batas kerelaan hatinya dengan yang baik. Orang taat itu orang yang berusaha ke arah kebaikan. Itu saya ambil kutip juga kata guru itu. Kita dalam kebaikan, kita mendidik diri untuk baik. Kita bukanlah baik. Si berani kita ngaku kita bagus. Sok suci katanya. Kita sedang melatih diri. Melangkah kaki ke masjid tu, ya Allah. Beratnya. Saya sering ulang ini. Orang ada driver, ada personal pribadi, sekretari. Okay? Kereta bersusun di rumah. Okay, dari kancil, rusak, angsa, bagong, semua ada. Tapi kenanya susah nak pergi ke rumah Allah. Waktu dulu di awal-awal di Gita tu, ketika saya nangga Merc parking, BMW parking, saya kata bangga. Gunakan kenderaan itu untuk menuju kepada Allah, melangkah ke rumah Allah. Supaya Allah si tanya. Risiko kita. Ditanya Allah, you ada BMW, ada Merc, tapi si dimbak ke rumah Allah. Last ben jenazah Mahathir juga ngembak kita. Ni dapat makin Merc kita pun nak. Lepas itu Mahathir terpaksa cari lagi supaya van jenazah ya Alphard. Supaya hidup cik makin Alphard, biar mati makin Alphard. Okey, mudah-mudahan usaha Mahathir sukses. Bahkan kemungkinan bisa menjadi suatu yang lebih buruk baginya jikalau dia melakukannya dengan secara yang tidak tanpa kerelaan. Sebab itu relakanlah ketaatan itu. Namanya pasrah. Pasrah itu sebagian daripada pengertian kalimat Islam. Fa innallaha sakirun alaihi. Itu unik tu. Allah bersyukur. Artinya apa? Happy, rindu.
Maka sesungguhnya Allah itu maha mensyukuri, maha mengetahui. Asy-Syakir atau Asy-Syakur yang maha mensyukuri adalah di antara nama-nama Allah yang baik. Di mana dia, Allah Subhanahu Wa Taala menerima perbuatan yang sedikit sekalipun dari hambanya, sedikit lagi ya. Lalu dia membalasnya dengan pahala yang besar, yang ini bila seorang hamba menunaikan perintah-perintahnya dan menunaikan ketaatan kepadanya. Nescaya dia akan menolongnya dengan janjinya, yakni balasan daripada Allah SWT berupa cahaya hidayat, cahaya keimanan, cahaya kelapangan. Nah, ini kata As-Sa'di. Nak macam tu, dunia tu mencari apa sekarang? Kebahagiaan. Temunya kaya, naiknya pangkat, tapi si bahagia. Sekarang persoalan itu taat sih kepada Allah. Mun bahasa kampung kena. Aku tu bingung je Ustaz. Tu. Persoalan saya nak kau beak sih. Orang kenanya kita bahagia, kita CAP, kita derita sakit. Yang ditanya semayang. Kan dulu pernah orang Ustaz, saya ya Allah bisnes tu teruk nah tu Ustaz. Semayang ke tak? Semayang. Berjemaah sih. Tu kadang-kadang Ustaz giatkan berjemaah. Dan sematkan waktu datang masjid. Jangan macam saya. Malah ditinggal perahu itu. Mungkin tak boleh hulak. Hulak dunia tu nak hulak. Jab ke sia, jab ke situ juga kita layap. Okay. Baru, ya Allah, lepas tu saya cerita orang ya, kita tahulah. Okey, kekuatan dan semangat dalam diri nak melahirkan kita itu tetap istiqamah, tambahan keberkahan dan peningkatan dalam segala kondisi. Nah tu si nampak sedikit gaji merasa adanya. Okey. Kalau nya banyak ada value. Kalau ada orang kan ada banyak mubazir. Yang saya maksud ni, banyak manfaat. Banyak sih manfaat. Dibuang sia situ. Kalau banyak ada manfaatnya, sedikit ada dirasa berkah. Okay. Selalunya kita sih merasa cukup sebab kemahuan kita lebih tinggi daripada keperluan. Okay. Bertambahnya taufik dan perbuatannya, artinya nak beramal saleh, nak melangkah ke masjid, bukan mudah. Mesti ada hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Kemudian setelah itu dia mendahulukan balasan yang ditangguhkan di sisi Rabbnya secara sempurna dan lengkap dan tidak dikurangi oleh perkara-perkara tersebut. Ada satu paragraf lagi untuk kita selesai. Dan di antara syukur Allah kepada hambanya bahawasanya barang siapa yang meninggalkan sesuatu kerana Allah, nescaya Allah akan menggantikan dengan sesuatu yang lebih baik daripadanya. Ingat, apapun takdir yang menentukan kita disuruh husnuzon. Sing saya cerita nak. Saya nemu tembang lama. Saya bersyukur dengan yang bini saya pun tu. Mun saya dengan tembang lama saya, ya Allah. Fauzi Nya si mau kancil rusak answer si mau. Nya mau bagong juga. Udah. Kunyit belilit di tangan, belilit di geruk, macam-macam, ada sawo. Ya Allah, sekali temu nak jadi dengan saya. Bukan betis lagi digigis, paha digigis. Barang siapa yang mendekat diri kepadanya sejengkal, ini hadis qudsi ya, tapi diambil kefahamannya. Dia akan mendekatkan kepadanya satu hasta. Ini usaha kita mendekati Allah. Barang siapa yang mendekatkan diri kepadanya Allah satu hasta, dia akan mendekatnya satu depak. Barang siapa yang menuju kepadanya dengan berjalan, dia akan menuju kepadanya dengan berlari kecil. Gitu. Ini ada juga terjemahan. Saya si nangga dalam hadis kursi itu berlari kecil. Gitu. Mungkin cara nak menterjemah supayanya zauk sikit. Dan barang siapa yang bermalah dengannya, nescaya dia akan beruntung berlipat ganda kepadanya. Jual beli kita dengan Allah. Apa jual beli? Apa saja yang kita sumbang untuk Allah, itu jual beli. Mungkin tenaga. Lelah, abang dah pegawai kita. Si mau saya nyebut berebut. Okay. Kah pegawai aja lah, pegawai masjid. Main
Nak mewarnakannya biru, mewarnakan biru tua. Okay? Putih, memang biji mata yang bertemu. Nak mewarna kalau tu nak. Tapi bila saya dalam gambar nangga dalam skrin nak adin nak. Kacak nak belakang. Okay? Jadi kacak juga aku. Jadi kacak juga dia pun. Dan di samping bahawa Allah adalah Maha bersyukur, dia pun juga mengetahui siapa yang berhak memperoleh balasan sempurna sesuai dengan niat, keimanan, ketakwaannya dan dari orang yang tidak seperti itu. Maha mengetahui perbuatan hambanya, tidak menyia-nyiakannya, bahkan mereka akan mendapat balasan paling sempurna sesuai niat mereka yang diketahui oleh Allah yang Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Itulah penafsiran gaya As-Sa'di. Saya ambil dalam beberapa kutipan lain pengajaran. Pertama, apapun syiar Allah Subhanahu wa taala, kita disuruh untuk mengagungkannya. Apa aja? Kelihatannya macam sepele, tak nak? Macam sepele. Kita agung. Yang kedua, Allah nak melihat ketaatan kita. Bukan perintah itu sendiri. Macam menyembelih tadi. Bukan menyembelih. Itu yang Allah nak lihat kau sanggup si mola. Ya, masalah. Yang ketiga, ada hukum yang telah Allah tentukan untuk kita, yang kita dah masukkan kepada kewajiban, maka olahlah. Dan yang keempat, saya nak ambil tentang kepasrahan. Apapun perintah Allah SWT kepada kita, di situ nak nunjuk diri kita betul-betul tundukkan isi. Sama ada ngikut hawa nafsu, terpengaruh dengan sekeliling, berlawan dengan iblis setan dalam diri kita, hawa nafsu, atau kita berjaya melepas semua. Itulah hakikat merdeka diri kita daripada bergantung, bernaung kepada selain Allah. Kalau tidak, kita akan dikongkar oleh hawa nafsu, di-empire oleh hawa nafsu, dipengaruhi oleh sistem sekeliling, ideologi dan sebagainya. Tapi yang kita nak, itu yang dibawa oleh Rabi bin Amir di dalam menterjemahkan nilai hakikat kemerdekaan. Aku datang untuk membawa manusia itu hanya menyembah kepada Allah yang satu. Ketika bertemu dengan Rustum ke Persia. Yang ada apa? Nak keluar kita orang tu tiada nyembah sesama manusia. Kita sekarang menyembah kepada sistem. Jangan disambung lagi lah. Kalau disambung berat jadi. Okey, jadi ajaklah untuk pagi ini 4 pengajaran, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.